Okay, so hari ni kita berada pada minggu yang ketiga PNP. Hari ni 24 bulan 3, masa 3 jam. Nadia Husna. Saya Puan. Okay, Nik Nurliana. Saya Puan. Okay, Fikri. Saya Puan. Okay, Yusra Hazika. Yusra ada? Belum. Amni Nur Izzati. Saya Puan. Afif Zulkarnain. Saya Puan. Okay. Nik Nur Syahira. Saya Puan. Okay, Wan Nur Faraiza. Saya Puan. Okay, Syaza Adlina. Saya Puan. Okay, Izzah Alia. Izzah Alia. Ada ke? Tak ada Fatin Nur Kastina. Saya Madam. Okay, Shazwi Mifzal. Saya Puan. Okay, Batrisha. Saya Puan. Okay, Nur Shah Zulaika. Saya Puan. Okay, Angelo. Ada Puan. Arif Hakimi. Arif Hakimi ada? Tak ada. Harith Syafiq. Saya Madam. Okay, Dia Nur Kamarina. Saya Puan. Okay, Muhammad Faiz. Faiz tak ada. Damindran. Saya Puan. Okay, Azrai. Azrai. Tak ada. Ahmad Syahri Iman. Saya Puan. Okay. Nurul Ain Suharni. Ya, lagi sikit. Saya Puan. Okay. Nurul Izzah. Saya Puan. Okay. Nur Faiza. Okay. Sri Sanggari. Saya Puan. Okay. Faris Farhan. Saya Puan. Alright. Alif Hazran. Saya Puan. Iman Sofia. Saya Puan. Okay. Ahmad Danish Zafrani. Saya Puan. Okay. Syahmi Afnan. Syahmi Afnan. Belum. Zainur Naim. Saya Puan. Okay. Nur Arina. Saya Puan. Okay. Yamuna Devi. Saya Puan. Putri Zulaika. Saya Puan. Bradley. Saya Puan. Amir Farhan. Saya Puan. Okay. Adam. Saya Puan. Okay. Nur Nadira. Saya Puan. Okay. Nur Farah Najwa. Saya Puan. Nur. Okay, ada. Kita tengok dari atas balik. Yusra dah ada belum? Saya Puan. Alright. Izzah Alia. Saya Puan. Alright. Arif Hakimi. Saya Puan. Alright. Arif Hakimi hari Isnin hari tu kenapa tak masuk kelas? Isnin saya masuk lah. Hmm? Isnin saya masuk. Masuk? Tapi lambat. Kenapa lambat masuk? Lajak tidur. Ajak tidur. Tapi masuk Masuk. Okay. Faiz. Saya Puan. Alright. Azrai. Saya Puan. Alright. Syahmi Afnan. Syahmi. Syahmi tak ada So seorang lah tak ada. Syahmi. Okay.
So ada 39 orang, Syami seorang tak ada. Ada siapa-siapa tahu kenapa Syami tak masuk? Tu pun Syami baru nak masuk pun. Baru nak masuk. Okay, Ha. okay. Alright. Baik, so hari ni kita akan continue bab 2 kita. Okay. Sekejap saya baru nak buka. Okay, seperti saya terangkan minggu lepas, okay, bab 2 kita ada 4 subtopik. So kita dah cover minggu lepas subtopik yang pertama iaitu management in business. So kita recall balik, there are 4 management function yang you should know. Okay, start with planning, organizing, leading and controlling. Okay, so sepatutnya you all dah boleh bezakan lah apa yang kita buat di peringkat planning, kemudian apa yang kita buat dalam organizing. Okay, apa fungsi manager sebagai leader dan juga kita buat controlling untuk monitor performance kita. Okay, so you sepatutnya dah boleh identify lah apa key point ataupun keyword berkaitan dengan setiap management function. Okay, kita pun dah buat quiz ya. So hopefully you all boleh boleh faham dengan lebih jelas dan boleh ingat lah apa fakta-fakta yang ada di situ. So kita pada malam ini, okay, pada hari ini kita akan continue dengan subtopik 2.2. Kita cuba habiskan subtopik 2.2 yang merangkumi, okay, macam mana kita nak bentuk atau nak form bisnes baru kita. Okay, kita kena faham ada beberapa jenis pemilikan perniagaan lah. Okay, iaitu sole proprietorship, partnership, limited liability partnership, private limited company dan juga public limited company. So setiap jenis milikan perniagaan ni dia ada ciri-ciri dia, dia ada kelebihan dia kalau kita buka jenis bisnes tersebut dan dia juga ada kelemahan dia. Okay. Dan kita juga akan lihat apa requirement dan cara untuk kita buat pendaftaran perniagaan. InsyaAllah secara praktikalnya, okay, you all akan masuk pada minggu hadapan kan? Semua dah daftar ke yang SSM untuk hari Khamis minggu depan tu? You all dah buat pendaftaran ke? Pendaftaran apa? Sudah. Ada yang saya forward dekat group tu, yang siapa yang nak join tu kan? Saya dah minta kuota lebih daripada UPU. So alhamdulillah lah UPU bagi open kepada siapa yang nak masuk. Okay, so memang speaker daripada SSM lah dia akan share macam mana nak buat proses pendaftaran dan sebagainya. Okay, so satu opportunity yang baik lah untuk you faham topik ni secara lebih jelas lagi. Okay, so untuk hari ni, okay, saya dah assign kepada kumpulan-kumpulan tertentu. Kita ada 5 jenis milikan perniagaan. Setiap jenis milikan tu ada 2 kumpulan yang dipertanggungjawabkan untuk membuat sharing, kan? Cumanya saya tak nak present kedua-dua kumpulan lah. Saya akan pilih kumpulan yang akan mewakili pembentangan ataupun you all nak volunteer untuk share. Okay, dan kumpulan lagi satu tu akan buat penambahan lah kepada apa yang telah dibentangkan oleh kawan, okay, oleh kumpulan lain, penambahan, kesimpulan dan sebagainya. Okay, so you all dah bersedia ke dengan bahan masing-masing? Dah bersedia ke? Dah. Dah, very good. Okay, so you all juga dah dibekalkan dengan nota ni dan juga membuat rujukan di sumber yang lain, termasuklah di laman web SSM, ssm.gov.my. Okay, so kalau you perhatikan, ini dia punya group dia lah.
Okay, kita ada satu jenis iaitu sole proprietorship, iaitu milikan tunggal di mana pemilik dia seorang sahaja. Okay, kemudian kita ada kategori yang kedua iaitu partnership. Partnership ni maksudnya perkongsian lah, dia ada partner, dia ada rakan kongsi. Okay, so partner pun ada dua jenis, general partnership biasa dan juga limited partnership. Okay, dan sorry. Puan, Ya. saya Syamil masuk. Okey Syamil, ingatkan saya sekejap lagi nak adjust attendance tu. Baik Okey, Puan. dan yang terakhir adalah corporations. Untuk corporation pun kita adalah jenis syarikat lah. Syarikat kita ada dua jenis juga. Private limited company iaitu syarikat sendirian berhad lah yang kita biasa dengar. Dan satu lagi ialah public limited company. Okey, atau singkatan dia adalah berhad lah. Okey, yang tadi sendirian berhad. Kalau public ni berhad. Okay, so saya akan minta wakil kumpulan untuk membuat perkongsian. Okay, untuk topik yang pertama iaitu sole proprietorship. Kumpulan mana yang ni nak share sole proprietorship? Sorry saya tak buka kamera ni, saya pun tak apa sihat lagi, batuk teruk juga. Boleh dengar suara saya dengan jelas kan? Boleh Puan. Boleh Puan. Alright, thank you. Cuma saya minta kalau boleh, okay, yang bentangkan tu nanti on lah kamera. Saya pun tak kenal you all lagi. Okay, bila you all bentang, okay, baru saya tengok you punya keupayaan awak, bercakap dan sebagainya. Okay, sebab kita punya penilaian PB kita bukan saja ukur knowledge, bukan ukur C saja, kita juga ada ukur A, efektif, macam mana pelajar berkomunikasi dan sebagainya. So sebolehnya cuba tunjukkan diri supaya saya kenal. Okay, boleh Alright. So saya unshare screen saya. Ada dua kumpulan yang diberi tugasan untuk menerangkan tentang sole proprietorship. Sekejap saya nak antikkan dulu kehadiran Syahmi tadi, takut lupa. Okey, saya dah delete ketidakhadiran Syahmi. Okey, dah selesai. Alright. Okey. Ada yang nak wakil? Ada Puan, grup 4. Grup 4 thank you very much. Grup 4 siapa dia punya ni? Ahli kumpulan? Kita ada dua kumpulan grup 4 dan grup 8. So grup 4 sukarela ke untuk share kan? Ya Puan. Okay, siapa Oh ni, dah ada. Alright. Tim Nur Fatih Nur Kastina, Nik Nur Syahira. Hilang dah. Okay, so saya serahkan kepada kumpulan 4. Okay, perkenalkan diri. Okay, dan buat sharing pada rakan-rakan lah. Dan rakan-rakan yang lain kalau ada soalan boleh kemukakan kepada ahli yang membentang. Kita sharing knowledge. Okay, tak ada yang salah, tak ada yang betul. Kita share, masing-masing boleh berikan pendapat. Begitu juga dengan kumpulan 8. Sebab kumpulan 8 pun ada buat pembacaan bahan yang sama. Okay, ada buat kajian topik yang sama. So kalau you ada jumpa extra knowledge dan sebagainya, you can add on pada kumpulan yang membentang lah. Okay, so boleh mulakan saya serahkan kepada ahli kumpulan 4. Yang lain tolong bagi perhatian. Okay, seperti biasa yang ni maklumat semua penting yang kita perlu tahu dan bersedia untuk kuis 2 nantilah. Okay, silakan. Assalamualaikum. Boleh dengar tak? Boleh. Dengar. Assalamualaikum dan selamat malam.
We are group 4. We'll explain about sole proprietorship. I'm Ina Shahira binti Masrum. Will present the definition and characteristic of sole proprietorship. So the definition of sole proprietorship is the business structure is solely owned and operated by one individual. This business attractive form of legal status and is also known as sole trader. Maksud dia macam milikan tunggal ni dibangunkan oleh seorang individu sahaja. Macam itulah. Next, the characteristic of a sole proprietorship. Firstly, one owner only. Means a sole proprietorship company is wholly owned by an individual. The individual supply the amount from himself or his family. Maksudnya macam dia nak tubuhkan perniagaan dia tu, dia guna duit simpanan dia sendiri atau duit family dia, atau dia pinjam bank lah. Secondly, no profit sharing. Means that only the owner is entitled to all the profit and loss of the business. So kat sini dia tak kongsi untung dengan siapa-siapa. So kalau dia untung ke, dia rugi ke, dia tanggung sendirilah. Thirdly, establishment. This business easy to set up because it doesn't require a lot of rules of condition. Milikan tunggal ni senang nak tubuhkan sebab dia tak banyak peraturan yang dia kena buat lah macam tu. So next, Fatin Kastina will explain the advantage. Alright, for the next topic, advantages of a sole proprietorship. Alright, for the first point is, next slide. Alright, for the first point is ease of formation. Due to its ease of formation, and sole proprietorship is the most widely used legal form of organisation. Means maksud dia, dia akan membentuk satu organisasi yang berkaitan dengan undang-undang yang selalu digunakan. Although the owner must register the name of the business with the state and may have to obtain an occupational license, the legal requirement of establishing a sole proprietorship are minimal. Maksudnya untuk buka satu bisnes, dia perlu mendaftar nama perniagaan dia dan dia perlu mendapatkan lesen pekerjaan mengikut undang-undang yang telah ditetapkan. The next point is total independence in decision making or freedom of choice. The sole proprietor is his own boss and has complete control over the way the firm is run. That means dia bos sendiri dan dia mempunyai kawalan sepenuhnya ke atas cara firma itu dijalankan. And then this eliminates the changes of disagreements among owners which may create conflicts and delay the decision making process. Maksudnya dia menghapuskan peluang perselisihan faham dalam kalangan owner tu sendiri dan dia akan mewujudkan masalah atau konflik dalam dan boleh melambatkan proses dalam membuat suatu keputusan. Sebagai owner tu sendiri, dia boleh membuat keputusan sendiri dan menjalankan bisnes tu dengan cara dia sendiri. The third point is full and total responsibility. He is willing to accept total responsibility for the firm performance. The survival of the business rests on the shoulders of the sole proprietor. Sole proprietorship tu akan sentiasa kena bersedia untuk menerima tanggungjawab sepenuhnya untuk meningkatkan lagi prestasi bisnes dia. For the fourth point is retaining all business profits. A sole proprietor will get full profits as his personal property. Since there is only one owner, all earnings to go to the sole proprietor. Daripada keuntungan daripada bisnes tu akan menjadi sepenuhnya hak milik dia dan dia juga boleh menggunakan kemahiran keusahawanan yang dia ada terhadap bisnes tu sepenuhnya. Alright.
For the last point is confidentiality. An owner is not required to make any public disclosure of trading figure. That means owner tu tak perlu membuat sebarang pendedahan tentang angka dagangan yang dilakukan. Alright, that's all. For the next slide, I will pass to Iza Alia. Thank you. Okay, we move on to the disadvantage of a sole proprietorship. Next slide. The first disadvantage of sole proprietorship is lack unlimited liability. The sole proprietor will have to bear unlimited liabilities for any losses incurred by the business. Maksudnya pemilik tunggang ni perlu menanggung liability tanpa had untuk sebarang kerugian yang ditanggung oleh perniagaan. The second one is lack of continuity. Maksudnya adalah kekurangan kesinambungan. If the owner dies or is judged insane or is simply withdraws from the business ceases operation. Menghentikan operasi. Kalau owner dies ataupun hilang akal ataupun simply withdraws from the business, terpaksa dihentikan operasi. Then the third one is incur all losses. Business operation terpaksa menanggung segala kerugian yang berlaku pada bisnes dia lah, termasuklah apa tu aset dia, dana dia dan macam-macam lagi. Then lack of experience and ability. If the business operation bergantung pada individu dan keupayaan seseorang pekerja, latihan dan kepakaran dia untuk nak tubuhkan perniagaan yang berjaya lah. Then the last one is limited access to funds. A sole proprietor has very limited access to fund. Pemilik tunggang ni mempunyai jumlah modal yang lebih kecil berbanding dengan jenis organisasi perniagaan yang lain. So, sole proprietor ni memang ada sikit access to fund, jadi susah nak laburkan dana pada organisasi perniagaan yang lain. That's it. Then I'll have to pass on Husna. Okay, so the fourth aspect of a sole proprietorship is on how to register for a sole proprietorship. So a brief overview dulu. When you are planning to register for an ownership for your business, then you will be going through all of the process and procedures under SSM, which is Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Okay. Then registration procedure. Let's take a look dulu for the first requirement. The requirement, owner must be a Malaysian citizen or permanent resident of Malaysia. Owner must be aged 18 years and above, and only owner is allowed to submit the application. So meaning that kalau kita disebabkan kita punya business pun dekat Malaysia kan, so you have to be a Malaysian citizen and umur 18 tahun dan ke atas. And then the second one, register your business using your personal name or using a trade name. Okay, so you are given a choice to either register your business using your personal name which is your full name lah, full name macam dalam IC, or using a trade name. A trade name ni pula your official business or company's name. So just pilih lah mana-mana pun okay je actually. And then the third one, this is the side note for the registration fee. Okay, for a sole proprietorship using a personal name, you will be charged for RM 30 ringgit, and a sole proprietorship using a trade name, you will be charged for RM 60 ringgit. Next one, complete the business registration form A given with the information required. So actually depends. If you going through this process manually dekat counter SSM, then ataupun you buat ni online, you buat this registration online, you will be given this registration form which is this form A lah, and then you have to fill the form A with the informations required. Some of the informations required are such your
your business details, your personal details, the type of business, the status of your business, your business address. Okay, next. Next, sign the completed form and then submit the application to counter or through online via the SSM's website at easybiz.ssm.com.my. Okay, so again, if you buat this process manually or virtually, then kalau manually boleh submit the application dekat counter SSM. Kalau buat through online, then boleh submit via SSM's website lah, which is easybiz.ssm.com.my. So the last one, documents to be attached as permit, license or supporting letter for the type of business, approval or supporting letter from relevant agency if required. Okay. So don't forget to attach some required documents along with your application form, your permit, your license. This part kan yang dia cakap supporting letter for the type of business, approval or supporting letter from relevant agency. Alright, ni maksudnya, okay, katakanlah kita nak buat business, kita nak run pusat jagaan harian katakanlah kan. So kita kena ada approval from Kementerian Kebajikan Masyarakat. So kalau kata kita nak buat, kalau kita nak buka pusat tuition atau akademi, then kita kena ada approval from Ministry of Education, Kementerian Pelajaran Malaysia. So that dengan adanya this approval, then your client tahu yang you punya business ni legit and trusted. Alright, that's all for the procedure. Thank you so much. Alright, thank you so much pada semua yang bentang. A very clear presentation. Okay, bagi tepukan yang gemuruh lah, tak bunyi kan. Tapi tahniah kepada semua pelajar yang bentang. Okay, kumpulan 4. Jelas, okay, short and precise. Okay, satu persatu diterangkan berkenaan dengan ciri-ciri, advantage, disadvantage dan cara untuk mendaftarkan perniagaan sole proprietorship. Boleh share balik skrin tu. Sebelum tu kumpulan 8 ada apa-apa penambahan ke yang you all nak bagi? Atau you jumpa something yang knowledge lain ke untuk top up? Ada tak? Kumpulan 8. Ya Puan. Silakan. Yang tambahan tu untuk registration, kalau lesen dah siap boleh ambil dekat PBT lah. Pihak berkuasa tempatan. Okey, contohnya PBT tu apa contoh? Kalau kita dekat Selangor ni apa contoh PBT? MBSJ. Okey, PSA, MBSJ tu pihak berkuasa tempatan lah kawasan tu. Contohnya kalau kat tempat saya duduk ni majlis. Majlis. Hilang dah. Siapa tadi? Siapa yang cakap tadi? Saya Puan, maaf Puan, tadi Syazwi. line. Okey. Kalau kat tempat saya ni Majlis Pembandaran Subang Jaya. MPSJ. Ya. Alright. Okay, thank you. Ada lagi penambahan? Itu saja Puan. Alright, thank you. Ahli kumpulan lain, ada lagi nak tambah? Jawapan selamat sama je Puan. Maklumat kami sama je. Macam tu kan? Okay, baik. Cuba okey, tunjuk slide ni. Okey. Senang je, you tak payah nak hafal sangat sebenarnya kelebihan dia, kelemahan. Okey. Dalam exam, ciri, advantage, disadvantage ini soalan favourite. Okey. Apa yang penting, kalau you dah tahu ciri dia, automatik you boleh fikirkan kelebihan dengan kelemahan dia. Pertama sekali, kalau milikan tunggal, kita kena faham di situ bahawa pemilik dia seorang. Okey. Jadi bila pemilik seorang, you boleh
kaitkanlah. Kalau dah seorang mesti susah nak dapat modal kan. Bila dah seorang idea, pengalaman tu pun kemahiran pun kuranglah berbanding dengan kalau orang partnership ni dia boleh share knowledge orang tu, kemahiran orang ni dia boleh share. Dia punya modal pun dia boleh share, kepakaran boleh share, semua boleh share. Tu you kena tahu. Kalau seorang ni terhad lah. Okay, modal pun biasanya kalau orang yang buat sole proprietorship ni modal biasanya modal sendiri ataupun ahli keluarga dan sebagainya. Dia agak susah lah nak dapat modal daripada pihak luar lah. Misalnya bank dan sebagainya. Okay, agak terhad modal dia. So, bila seorang apa lagi? Kalau bila seorang kelemahan dia pula, okay, bila seorang dia kena tanggung kerugian seorang. Okay, kalau seorang dia apa lagi? Continuity pun, okay. Dia punya ownership tu kan seorang, jadi lack of continuity. Kalau berlaku kalau dia withdraw daripada bisnes dia lah. Okay. Yang saya nak highlight yang lain tu biasanya you boleh fikirkan secara logik je dia punya advantage dengan disadvantage. Tapi yang biasanya kalau pelajar agak keliru sikit lah dari segi unlimited liability. Apa yang dimaksudkan dengan liability tidak terhad ni? Okay, tadi kawan you all dah explain lah. Okay, maksudnya pemilik dia tu responsible kepada hutang dan risiko bisnes dia kan. Kalau bisnes dia gagal, bermaksud dia akan mengalami kerugian, bukan sekadar kerugian perniagaan dia ataupun duit dalam bisnes dia, juga termasuk personal property dia. That's why dia kata unlimited, tidak terhad. Okay, maksudnya yang dalam bisnes dia pun dia kena gunakan untuk tanggung hutang tu termasuk harta peribadi. That's why orang kata kena rumah kena lelong, kan, bankrupt semua tu. Okay, sebab dia akan kacau kita punya personal property. Itu kelemahan ketara untuk sole proprietorship, milikan tunggal. Dia berbeza dengan corporation ataupun syarikat. Kalau syarikat, dia adalah limited liability. Okay, bererti kalau bisnes dia gagal, okay, kerugian dan sebagainya, hanya harta perniagaan dia, hanya share dia dalam bisnes sahaja yang digunakan untuk bayar hutang dia tu. Okay, harta peribadi dia tidak dikacau. Okay, itu disadvantage untuk sole proprietorship dan merupakan advantage kepada corporation. Boleh faham tak kelas? Boleh. Boleh yang tu lah yang macam agak technical sikit lah dia punya terms tu, unlimited liability. Right? Yang lain tu you boleh faham lah. Bila seorang ni of course limited access kepada funds, kurang dari segi experience and ability sebab seorang, okay, and then dia kena tanggung lah semua losses of the business sebab dia seorang owner sahaja, okay, lack of continuity and so on. Okay, cuba tengok slide advantage pula. Okay, semua kumpulan tadi dah terangkan dengan baik lah. Okay, ease of formation. Okay, senang nak tubuhkan sebab dia tak ada macam-macam dokumen sangat, tak ada banyak borang sangat sebab dia owner pun seorang. Okay, kemudian total independency decision making. Bila dia seorang, dia bebas nak tentukan okay apa dia nak jual, kat mana nak, ni berapa orang staff dia nak ambil, apa semua dia boleh decide sendiri. Okay, kalau partnership, dia mungkin kadang-kadang kelemahan dia akan berlaku konflik. Okay, yang tu kita akan tengok pembentangan seterusnya nanti. Full and total responsibility, retaining all business profits. Of course lah, kelebihan ketara kalau kita buat seorang ni, untung kita kaut seorang lah. Okay, tapi kelemahan dia, tanggung rugi pun seorang. Alright. Yang saya nak tambah satu lagi, kelebihan untuk sole proprietorship adalah taxation. Tax. Kita tahu kalau buat bisnes ni, dia ada tax yang kita kena bayar kan. So, untuk sole proprietor, okay, pemilik tunggal ni, saya tak boleh cakap banyak, semput. Kalau seorang ni, okay,
dia hanya kena bayar personal income tax sahaja. Kita namakan sebagai single taxation. Okay, untuk business tax dia tak payah bayar. Right? Tapi kalau yang untuk syarikat tu kita gunakan istilah double taxation. Maksudnya dia kena bayar income tax dia sebagai pekerja dan dia kena bayar income tax business dia. Okay, dia ada business tax dan juga personal income tax. Right? So kelebihan kalau sole proprietorship ni dia hanya single taxation. Okay, the owner needs to pay personal income tax only. Boleh faham tak kelas? Boleh faham? Boleh. Boleh. Alright. So ada soalan untuk yang pertama ni? Ada soalan? Tak ada. Okay, so tak ada. Saya ucapkan lagi sekali tahniah kepada kumpulan 4. Okay, sangat jelas. Maklumat yang disampaikan tu pun tersusun. Okay, senang kita nak follow. Right, so next saya akan minta semua pembentang untuk upload slide you, okay, bahan kongsian ni dekat satu site lah. Kalau boleh di kumpulan ni pun tolong downloadkan form A tu supaya kawan-kawan boleh tengok macam ni rupa form A tu. Okay. Okay, itu saja. Kita akan continue dengan pembentangan daripada kumpulan yang seterusnya. Kumpulan 2. Kumpulan 2. Apa tu? Business ownership yang kedua. Partnership. Okay, anyone? Kumpulan mana yang nak bentangkan? Partnership kita ada 2, yang ni maksudnya general partnership. Kita ada kumpulan 3 dengan kumpulan 10. Kumpulan 3 atau kumpulan 10, yang mana yang volunteer untuk bentangkan? Kumpulan 3 Puan. Okay, very good. Okay. So saya minta kumpulan 3 untuk teruskan dengan sesi perkongsian. Thank you very much. Assalamualaikum. Ya, from group 3. Boleh dengar kan? Boleh. Kami daripada group 3, kami akan membentangkan tentang partnership. Next slide. Characteristic of partnership. Slide. Characteristic of partnerships is a partnership refer to a business owned by at least 2 or more individual, maximum 20%. Maksudnya perkongsian perniagaan ni melibatkan 2 atau lebih individual, tapi maksimum hanya terhad kepada 20 orang sahaja. It is formed under the Business Registration Act 1956 and the Procedure of Business Registration 1957. Only Malaysian citizen or permanent resident can register. The owner of business are called partner. Each partner contribute money, labor or skill and share the profit as well as the loss. Setiap partner ni dia akan keluarkan duit, buruh dan tenaga kerja serta berkongsi keuntungan dan kerugian. Next slide. Next. The type of partnership. Dalam partnership ni kita ada 2, general partnership dan limited partnership. Dalam general partnership ni, all partner have unlimited liabilities.
Maksudnya kat sini unlimited liabilities ni rakan kongsi dan pemilik tunggal bertanggungjawab ke atas semua hutang dan liabilities. The general partner manage the company, receive a salary and share the firm's profit or loss. Untuk limited partnership, some of partners have limited liabilities. Limited liabilities ni kerugian yang mungkin ditanggung oleh pemilik firma. Jumlah kerugian tu terhad kepada modal perniagaan dan tak libatkan aset peribadi. Limited partnership ni share the firm profit or loss but don't take any active role in managing the company. Okay, untuk next slide seterusnya saya serah kepada Ain. Okey, nama saya Nur Aisyahni binti Muhammad ini. Saya akan bentangkan tentang advantage of partnership. First, cost saving. No need to incur high cost. Maksudnya orang yang menjalankan perniagaan partnership ni dia tak perlu mengeluarkan kos yang banyak. Second, better work-life balance. Have a comfortable and secure life. Maksudnya orang tu tak perlu risau dengan kehidupan dia kerana dia akan dapat banyak bantuan daripada segi tenaga ataupun daripada segi kewangan. Third, more cash. The main financial source of active inflow and outflow. Maksudnya partnership ni merupakan sumber kewangan utama dia lah kerana dia aktif dari segi keluar masuk duit. Untuk slide seterusnya saya pas pada Nurul Izzah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nurul Izzah. So I will present about disadvantage of partnership. First, limited lifespan. The partnership may end if any one of the partners suffers from mental disorder, falls bankrupt, resign or dies. So maknanya kalau partnership ni kalau salah seorang daripada diorang ni macam mati ke, macam ada macam bankrupt ke, so dia punya dia punya life tu lah, dia punya perniagaan tu tak akan kekal lama lah. So next is conflict. The tendency of disagreement and conflict to happen is high. The action of one partner will affect others partner as well. So kalau contohnya kalau partnership ni kan ada macam ramai kan yang uruskan perniagaan tu. So nanti akan macam ada berlaku pergaduhan ke, berlaku macam tak sepakat ke, macam tu. And the last one is unlimited liability. Some partners can have limited liability. At least one partner must be a general partner who will assume unlimited liability. So maknanya liability dia terhad lah. Itu saja daripada saya dan saya serahkan kepada Dia Nur Kamarina. Okay, hi. Saya Diana Kamarina binti Muhairul. So hari ini saya akan beritakan how to register SSM. Okay, next. Okay, so before kita register to SSM, kita kena tahu important info dia. Pertama sekali, SSM yang expired lebih daripada setahun tidak boleh di-renew balik. Info yang kedua, hanya warga negara Malaysia dan 18 tahun ke atas sahaja yang boleh register tu SSM. Info yang ketiga, SSM boleh siap melalui face to face ataupun secara online. Info yang nombor 4, kita punya register boleh siap dalam masa 30 hari, itu adalah secara face to face, tapi secara online kita boleh siap dalam masa 1 jam sahaja. So apa yang akan berlaku kalau kita tidak register tu SSM? Kita boleh ditangkap, dibawa under Dirobah 1956 dan jika didapati bersalah kita boleh didenda sebanyak RM50,000 ataupun penjara kurang daripada 2 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Okay, next. Okay, so what you need to have semasa kita nak register to SSM. Pertama sekali, we need to have photocopy of owner
and partner identity card. Yang kedua, we need to have permit, license, approval of supporting letter type kita punya business. Yang ketiga, kita mesti ada nama business kita dan juga activity business. So ini adalah fee charge dia. Kalau kita nak guna nama trademark, kita kena bayar RM60 per year. Kalau nak pakai personal name, kita kena bayar RM30 per year. Kalau untuk branch, kita kena bayar RM5 per year for each branch. Okay, next. Okay, so how to register ISB SSM secara online? Pertama sekali, kita kena buka website ISB SSM Combine. Lepas tu kita tekan sign up. Next, sign. Okay, lepas tu step 4, we need to put identity number dan juga nama penuh kita per IC and then double click the register. So next. Okay, so step number 7, we need to put username, enter password dan retype password. Yang step number 9, kita perlu letak email. Okay, next. Okay, so step number 10, you kena select you punya nationality, gender, color and race. Step 11, you have to put your date, tarikh lahir kita. Dan step nombor 12, kita kena letak alamat, postcode, city, state and phone number. So next. Okay, so lepas kita dah isi maklumat kita itu, dia akan keluar declaration. So kita kena tanda tick yang small box tu dan double click save. After kita dah buat step 13 tu, kita sudah pun berdaftar dengan pengguna SB, tetapi kita belum lagi pun berdaftar dengan SSM. So kalau awak nak teruskan berdaftar dengan SSM, kita kena pergi ke mana-mana kaunter dengan bawa kita punya identity card. So bila kita dah pergi dekat kaunter sana, kita akan buat biometrik di mana kita akan fingerprint verification kita untuk information security purpose yang akan dibuat secara sekali seumur hidup. Lepas ID kita dah aktif, kita kena buka balik website yang sama dan kita akan dapat borang A lah. So borang A ini awak kena isi business name, tarikh bila mulanya business, kita punya alamat bisnes kita, partner dan owner information dan juga type bisnes yang kita jalankan. So lepas kita dah isi itu, kita boleh membuat payment secara online di mana awak boleh pilih awak nak pakai trademark ataupun nama sendiri. So kalau payment tu berjaya, kita akan dapat notification dekat email kita bahawa kita sudah pun berdaftar dengan SSM. Okay, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Okey, tahniah kepada kumpulan yang membentangkan. Okey. Ada sebarang penambahan daripada kumpulan 10? Mana kumpulan 10? Ha? Apa dia, Harif? Tak ada, cubalah tambah sikit. Akan sama sebiji-sebiji, tak ada apa perbezaan ansur dengan kumpulan 3 ni. Bagi ulasan awak, Haris. Kat situ dia ada privacy dia kan, advantage dia. Apa? Advantage ada privacy ha? Cuba awak explain apa maksud privacy tu? Maksud dia Tunjukkan slide apa yang awak dapat tu. Apa maksud privacy? Saya pun tak tahu apa maksud awak dengan privacy tu. Okey, Haris cuba besarkan. Share slide ke? Pen dapat tak Pen? Okey, boleh. Privacy tu dia macam it is not required for a partnership
firm to publish its account. As a result, the affairs taking place in the business remain within the business. Also, the partner are the one who carry out the significant decision of the business, and hence there is no chance of leakage of trade secret, and the privacy of the firm is maintained. Okey, privacy dari segi apa ni? Maklumat bisnes kita lah Okey, sebab dia berbeza dengan kalau macam company berhad ke apa, dia orang kena declare kan. Okey, tu dari segi itulah business information semua tu. Trade secrets dia. Okey, very good. Lain ada lagi nak tambah? Apa lagi yang ada? You kena faham macam ni je. Bila partnership, dia sekarang ni tadi owner seorang kan, sole proprietorship. Bila partnership, ada 2 hingga 20 orang shareholders. Jadi kita faham lah kalau dah banyak kepala, dia akan biasanya kalau disadvantage yang paling ketara adalah konflik lah. Okay, kadang kita pun selalu tengok kan drama Melayu tu, apabila ada ramai shareholders tu dalam megah holding sendirian berhad tu, megah holding berhad tu, dia macam-macam ni lah. Okay, macam-macam kepala, dia ada macam-macam macam konflik lah. Okay, so di situlah antara disadvantage yang ketara. Alright. Tapi banyak kelebihan dia lain. Okay, bila kita more than one owner ni, dia akan lebih dari segi kita ada specialization, kita ada banyak pakar lah dalam kita punya business tu. Okay, so kita pun boleh share modal. Kelebihan lain kalau lebih pada seorang owner, of course lah ramai shareholders ni, banyaklah kita punya apa orang kata, modal untuk kita mulakan perniagaan. Okay. Alright. So ada apa-apa soalan untuk partnership? Tolong ingat partnership pun dia ni adalah unlimited liability Alright. Cuma dia ada juga limited liability partnership, limited partnership. Okay, kawan awak tadi dah explain jugalah apa yang dimaksudkan dengan limited partnership tu. Maksudnya ada setengah partner, okay, dia status dia limited liability sebab dia hanya share dia punya profit dan keuntungan syarikat saja. Dia tak secara aktif dalam menguruskan bisnes tu. Okay, dia hanya bagi modal mungkin, and then dia hanya tanggung untung rugi sajalah. Okay, dia tak campur tangan dari segi management of the business. Alright. Okay, ada soalan untuk partnership? Ada soalan? Ya ada. Ada. Alright, thank you very much. Okay, lagi sekali berikan tepukan kepada kumpulan yang membentang. Alright. Terima kasih. You all, saya suka pelajar-pelajar yang volunteer ni. Alright. Bagus. Okay, so kita continue lagi kumpulan seterusnya. Silakan. Mana kumpulan limited liability partnership? LLP. Kumpulan 5 dan kumpulan 6. Okay, kumpulan mana yang nak bentangkan? Nak share? Dah penat-penat cari info kan? Share lah dengan kawan-kawan. Banyak pahala awak. Okay. Kumpulan 5, kumpulan 6. Tak ada. Kumpulan siapa? Kumpulan 5, kumpulan 6 ni. Siapa ketua kumpulan dia? Nak tahu kumpulan 5 siapa? Kumpulan 6 siapa? Siapa wakil kumpulan 5?
Come on kelas. Cepat kita habis, cepat kita tamat kelas. Puan, Ya. kumpulan 6 puan. Kumpulan 6 nak bentang ke? Betul tu. Alright, very good. Okay, thank you so much. Siapa yang bercakap tu? Afif. Okay, Afif Zulkarnain. Okay, silakan. Sekejap puan. Okay, take your time. Hello. Do you guys see my slide? Yes, boleh. Okay. Today, our group 6 want to talk about a limited liability partnership. Okay. Our contents, what is LLP, characteristic, benefit, advantages, disadvantages, and how to register. So these are our teams. I am Afif. There is Zaino, Ahmad Danish, and Faris Fahan. So what is limited liability partnership? Is a formal or a legal commercial partnership which is formed by two partners. So for the each business partner, guaranteed limited liability. Maksudnya dia setiap partner akan dapat liability terhad dalam bisnes diorang. Okay. So partners in an LPP are not liable for a single partner's negligent conduct or malpractice. Maksud dia, partner yang tidak bertanggungjawab atau kelakuan dia cuai menyebabkan LLPP tu menyebabkan partner tu takkan saya cakap dia puan, maksudnya partner yang cuai tu dia perlu responsible segala benda yang dia punya own carelessness. So this limited liability partnership LLPP is an alternative business vehicle regulated under the LLPP Partnership Act 2012, which combine the characteristic of a company and a conventional partnership. This is from SSM website. So this next content characteristic. There is four points. There is first is incorporation. So what is incorporation? LLP must be formed at least 2%, which is a legal entity, law society on 2007. To become a legal person, must sign a document. Dokumen tu dikenali sebagai incorporation document. Inside the document, it have a name of LLP, location and address of registered office, names and addresses of minimum 2 members. Sebab LLPP ni kita tak boleh buat satu member. Itu memang syarat nak buat LLP. So next, liability for debts, which is a member responsibility in a restricted liability partnership. Maksud restricted tu macam adalah benda yang perlu ikut law dia. Terhadap limited to his or her capital contribution. Maksudnya sumbangan modal setiap
partners. So if the limited responsibility partnership goes into liquidation tu adalah pembubaran menyebabkan produce obligation, tanggungjawab pada members to pay for the LLP. So the members' liability should be restricted or limited to the capital contribution. So it means liability yang berhutang pula terhad atau terhad kepada sumbangan modal tidak dibenarkan mereka keluar modal should be not restricted. It should be restricted or limited or split by the member. Limited by the members must pay the members. Oh, salah ayat. Maaf ya. I'm sorry, wrong information. Liquidation pembubaran and the liquidation produce obligation that must be paid by the members of the limited LLP. The members' liability should be restricted or limited to the capital contribution, which is supplied by the members. Saya susah nak explain bahagian ni sebab terlalu banyak notes lah saya nak explain. Saya tak erti nak explain part ini. Minta maaf. So additionally, the members are allowed to withdraw their capital contribution anytime. The law has authorized the members take and implement this decision. Maksudnya members tu dibenarkan withdraw dorang punya modal pada bila-bila masa sebab memang ada law dalam LLP. So for the membership, the founding members are required by the law to sign incorporation document, which is Corporate and Business Law UK. For a new member, dia macam agreement untuk new member untuk join dalam LLP. Members membership would end upon his death. Furthermore, the dissolution of a partnership or any agreement among partners would result in the termination of member participants. Members of the partnership can select their own rights and responsibility by mutual consent and agreement. So, nak jadi membership, dia tak boleh main-main. Kiranya sebelum nak jadi tu memang ada tertulis nak jadi member. Kalau nak jadi member, dalam agreement tu dia punya agreement tu sampai akhir ayat dia tak boleh berhenti. Jika member tu ada buat jika LLP tu ada pembubaran dalam partnership atau dalam agreement dorang, akan berlaku termination of a member's participant, akan berlaku terminate salah seorang member. So if the members cannot agree on their rights and obligation, the partnership shall be regulated by the limited LLP Regulation 2001. Kiranya dalam partnership LLP tu, diorang boleh buat sendiri, maksudnya act as a agent. Macam dalam partnership, kiranya diorang boleh kawal lah dalam partnership diorang. Macam mana nak halang daripada partnership tu panggil apa? Wow. Kiranya macam salah seorang members yang buat hal tak akan dapat modal balik. Itu je lah saya dapat terangkan kat situ. For the name, setiap company name perlu ada limited liability partnership, perkataan limited liability partnership atau nama pendek dia LLP. So the benefit dia, member personal asset ada protection.
if an LLP were to be sued, the personal assets of each partner would be protected. Jika berlaku uh, jika berlaku jika berlaku apa? Disaman lah, kiranya macam aset diorang disaman, diorang ada lindungan dalam LLP ni. For the next point, flexible management. Partners in LLP determine the management structures themselves, with each partner choosing how much management responsibility they would like to have. Maksud dia, setiap partners akan mendapat responsibility diorang ikut diorang masing-masing lah. Tak ada halangan. For the next point, legal entity. Once formed, an LLP is considered a legal entity separate from its members that can enter into contracts or own or leisure property. LLP ni member boleh buat dalam kontrak atau own property sendiri. Okay, saya akan serahkan next present kepada Amir Fahan. Amir Fahan kan? Okey, saya Faris Farhan. Assalamualaikum, saya Faris Farhan. Dengar ke suara saya? Hello. Dengar. Bagus. Ini budak bagus. Okay, today, hari ini saya akan terangkan tentang 6 advantages of LLP. There are 6 advantages of LLP. First of all is lower registration cost. Number 2 is no requirement of compulsory audit. Number 3, no minimum capital requirement. Number 4, no limit on owners of business. Number 5, saving from lower compliance burden. And number 6 is taxation aspect on LLP. Next slide. Okay, lower registration cost. The cost of registration of LLP is low as compared to any other company. Maksud kat sini, kita boleh buat registration terendah yang kita nak. Okay, next slide. No requirement of compulsory audit. LLP are not required to audit the accounts. Any other company are mandated to get their accounts audited by the auditing firm. Maksud kat sini, LLP kalau nak edit sesuatu benda ataupun nak edit account diorang kena following sistem ataupun situation yang telah ditetapkan oleh LLP. Next slide. No minimum capital requirement. LLP can be start with the minimum amount of capital money. Maksud kat sini, kita boleh start dengan amount duit yang kita ada ataupun capital kat sini bukan kita hanya fokus dekat duit saja, tak. Capital ada banyak form yang jenis, contoh-contoh dia ada aset ataupun land ataupun mission yang kita akan gunakan. Itu capital yang kita akan gunakan untuk start LLP. Next slide. No limit on owner of business. LLP may have partners varying from 2 to many. There is no limit for partners in LLP. Maksud kat sini, LLP required a minimum 2 partners. Tapi diorang tak ada limit of the maximum number of partners. Tapi compare dengan private company ataupun public company, diorang hanya fokus pada 200 members saja. Tak boleh lebih. Itu saja. Pasal no limit on owner of business. Number 5. Next slide please. Saving from lower compliance burden. LLP have to face less compliance burden as they have to submit only 2 statements, like annual return and statement of account and solvency. Kita compare dengan private company ataupun public company yang ada kat luar sana, diorang kena submit paling minimum pun 8, paling banyak 10. Okay, untuk compliance burden diorang, untuk required to be duly completed.
And the last one is, next slide please. Taxation aspect on LLP. LLP is not able to pay the tax on the income and share of its partner. There's no dividend distribution tax is payable under section 40(b). That's all for me. I will pass to Danish. Thank you. Danish. Danish. Sekejap Puan Hello. Okay. Hello. Assalamualaikum and good night to lecturer Noor Ashikin and to our fellow friend tonight. I will be presenting you the disadvantages of limited liability partnership. Sekejap, I'm sorry for not using a fifth slide because I collect the wrong information. Okay, let's get started. Disadvantages of limited liability partnership is, the first one is public disclosure is the main advantages of limited liability partnership. Financial account have to be submitted to company's house for the public record. The accounts may declare income of the members which they may not wish to be made public. The second one is income is personal income and is taxed accordingly. There may be tax advantages in registering as a company, but this will depend on your personal circumstances. The third one is profit cannot be retained in the same way as a company limited by shares. This means all earned profit is effectively distributed with no flexibility to hold over profit to a future tax year. And limited liability partnership must have at least 2 members. If one member chooses to leave the partnership, the limited liability partnership may have to be dissolved. And the last one is the residential addresses were historically recorded at company's house, whilst the use of service addresses now allows for home addresses to be kept out of public view. Any address previously supplied to company's house is still part of the public record unless you pay for the records to be suppressed. For many businesses, this is not a problem. However, there are some examples where this may not be desired. Consider solicitors and partners of law firms that may not want their home address so freely available if their work involves sensitive case. This is not an exhaustive list but covers some of the key issues that may feel are disadvantages for an limited liability partnership. That's all from me, and I will pass the presentation to my friend Zainul Naim. Afif, can you share the screen? Hello, my name is Zainul Naim with Maizi. I will present to you guys how to register limited liability partnership. Okay, next slide. Okay, first you need to register on the
My LLP system. Start by creating an account on the My LLP system by going to their website, iaitu myllp.com. Okay, first click on a sign up button beside I am new to My LLP, then enter your identification number. It can be IC, army or police number, and put your details on it. Important for user type, make sure you select verified user instead of a general user, otherwise you won't be able to continue with the LLP registration. Once you successfully registered on the system, they will email you. Next slide. For the second step is make your way to your nearest Suruhanjaya Syarikat Malaysia office. The most convenient one is at the head office at Menara SSM. It's about a 5-minute walk from the KL Central LRT station. Next. Take your number and wait for your turn. Pass the email you print in step 1 and your IC to the staff at the counter. They will verify your registration and then give your login ID and password. Next. Number 4 ialah log in to the My LLP system and reserve your LLP name. At Menara SSM, there are a bunch of computer already hooked up to the My LLP system. Log into the system using your newly obtained login ID and password. Okay, first click on name registration and check if anyone else already has your company name. If not, reserve the name and make the 30 ringgit payment. You can choose credit card or cash option to pay. After you complete the registration, you need to wait for 3 working days, and then you can do the registration online. Okay, next. Okay, number 5 is after you wait 3 days, you can log into My LLP and register. You log back into the My LLP and click on LLP registration and select general registration. Then you enter your proposed name and hit a search, the same name you reserved in step 4. This time, there was a line in green saying, please proceed to reservation. And then you click on the proceed. Number 6. Next. Afif, next slide. Okay. Number 6 is clarify your LLP name. The next screen is to clarify your LLP name. If the name is unclear or it must be English or Bahasa Malaysia. It also allows you to add a detail of an authorization letter. For example, if you use a name that need a permission from a professional body, like accountant, lawyers, or secretaries. Okay, leave this blank and click on proceed to LLP registration. If you just registering a simple LLP. Number 7. Okay, number 7 is enter your LLP details. The first step consists of basic information about your business agreement, address, and the nature of business. And yes, for you solopreneurs, you can use your home address. Next. Number 8 is enter compliance officer detail. If you're a solopreneur, it means you. Okay, next. You must to need detail. Okay, okay. Number 9 is add your partner information. An LLP need to have at least 2 partner, but the total number of partner is unlimited. So maksudnya untuk register LLP kena at least ada 2 partner. Tapi untuk jumlah partner dalam syarikat tu tidak terkira. Kemudian next slide.
Next step is enter your business code. The business code are numbers which help SSM classify what kind of business you're involved in. You can search for business code directly on the My LLP system by keying in keywords or find the complete list. The closest thing you could find for a blog was a web portals. Once you're done, declare that you online and click a pay and submit. Okay, next step is make a payment. It costs 500 ringgit to register an LLP. You can pay either via card credit or online fund transfer. And the next step is check your email. Once you're successful, make a payment. The administrator will send you 2 emails. The first tell you that you now are 500 ringgit poorer. The second one is below, like this. Congratulations, you now the proud owner of a company. Okay, the last step is go back to Suruhanjaya Syarikat Malaysia for your certificates. So you now a proud joint owner of a limited liability partnership, except that you have no proof other than Mr. LLP administrator email. How will you do things that a company need to do, like opening a bank account and buying asset, right? You're gonna need your company certificates, but they're not going to be automatically sent to you. You have to specifically request for them at Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Take a number, submit the complete form, and make a payment cash only at the counter. It takes 3 working days to proceed. That's all for me. Thank you. Okey, terima kasih kepada kumpulan yang membentang. Okey, sangat detail dia punya penerangan ciri saja tadi pun dah berapa slide. Termasuk pula kepada kelebihan dan proses pendaftaran perniagaan. Kalau you tengok tadi berbanding dengan sole proprietorship, okey, partnership conventional itu partnership general, dengan partnership jenis limited liability ni, okey, dia lebih kompleks dari segi proses pendaftaran. Tadi Zainal tadi you ni ke? Kena COVID juga ke? Yalah, saya batuk je. Gari batuk lah. Apa dia? Gari batuk. Batuk sahajalah, tak ada batuk. kena COVID lah. Okey. Ya, batuk dah minggu dah susah nak baik. Okey, tak apa. So tahniah kepada ahli kumpulan yang bentang. Okey, terima kasih. Very detail cara nak register pun dia terangkan satu persatu. Untuk you punya final exam dia tak adalah tanya sedetail itu. Okey, memadai. Ini untuk belajar ni okeylah fine, you dah tahu okey macam ni prosedur dia dan sebagainya. Okey, tapi untuk you punya persediaan, peperiksaan dan sebagainya, dia general knowledge sajalah untuk proses pendaftaran, apa dokumen yang diperlukan, dokumen diperlukan. Okey, macam tu saja ya. Okey, good effort daripada kumpulan yang membentang tadi. Okey, diterangkan dengan jelas satu persatu lah. Jadi sebenarnya LLP itu apa sebenarnya? Okey, kita tengok tadi kumpulan sebelum ni dah menerangkan berkenaan dengan general partnership, partnership yang konvensional lah, yang biasa. Okey, dulu dia tak ada lagi LLP. LLP start dia ada akta dia 2012. Okey, berbanding dengan perniagaan perkongsian biasa, kita dah start awal 1956 di bawah Business Registration Act 1956 dengan dia punya prosedur pendaftaran perniagaan 1957. Okay, so untuk limited liability partnership ni 2012. Okay.
Okey, kumpulan lagi satu, ada apa-apa penambahan ke yang you nak berikan untuk jenis milikan perniagaan LLP ni? Puan, saya nak tambah sikit Puan. Okey, silakan. Sekejap. Nampak tak skrin? Okey, nampak. Selain daripada korang guna My LPP system tu kan, korang boleh guna My Government. So nanti korang masuk kat dorang punya web kat sini, dorang juga ada bagi apa-apa semua ni. So nanti kalau korang nak register My LPP tu kan, korang pergi kat bawah ni. Korang boleh register a new account and kat sini lah. Cara dia sama je macam mana Zainul cakap tadi. Tak ada beza, cuma bezanya korang antara My LPP system dengan My Government sama je cara dia. Tu je saya nak cakap lah, ada satu lagi penambahan. Tu je Puan. Okey, terima kasih Nurliana. Okey, kalau perasan tadi, Liana tadi klik pada My Government tadi kan. Tapi bila dia klik dekat situ sebenarnya dia link ke website SSM juga sebenarnya. Okay, cuma information berkenaan cara nak daftarkan LLP tu kita boleh perolehi daripada website inilah, malaysia.gov.my. Kat situ memang dia terangkan satu persatu step lah, macam mana kita nak start business, macam mana kita nak daftar business, macam mana kita nak dapatkan license, nak renew license dan sebagainya. Okay. Cuma yang dekat My Government tu information dia lebih general, lebih meluas lah. Okay, dia cerita juga kat situ pasal intellectual property sebab dia memang one hub untuk semua tu lah. Okay, dan dia linkkan kepada website-website yang berkaitan lah. Okay, contoh nak daftar business, dia linkkan dengan SSM, okay, untuk intellectual property. Okay. Nak apply patent ke trademark ke, okay, kita boleh dia linkkan pula dengan website My IPO lah, okay, official website. Right? Okay, thank you untuk sharing knowledge tadi. Okay, semua saya nak awak faham lah. Bahasa Melayu kita panggil PLT, Perkongsian Liability Terhad. Kalau bahasa Inggeris LLP, Limited Liability Partnership. Okay, so sebenarnya dia punya ciri LLP tu, dia di antara syarikat sendirian berhad dengan perkongsian yang general tu, general partnership. Okay, cuma general partnership ni dia unlimited liability, kan? LLP liability dia adalah limited, tetapi dia tak sama dengan syarikat sebab proses penubuhan dia, syarat-syarat dia apa semua tu lebih mudah, okay, berbanding dengan syarikat, company syarikat sendirian berhad. Right? Tu ciri-ciri utama lah yang ada pada LLP. Okay. Boleh nampak perbezaan dia. You dapat general knowledge tu pun dah bagus dah. You boleh membezakan di antara sole proprietorship, partnership biasa, general partnership. Apa beza partnership biasa dengan limited liability partnership? Tadi kumpulan sebelum ni pun dah bentangkan berkenaan dengan beza dia itu, beza dua tu. Di mana general partnership ni dia memang unlimited liability. Okay. Manakala limited partnership tadi, kalau general partnership dia punya ahli 2 hingga 20 orang kan. Okay, kalau limited partnership tadi, okay, kawan awak mention tadi dia cakap unlimited. Okay, minimum 2 orang tapi partners dia unlimited. Sebab dia macam gabung di antara yang company dengan yang general partnership tu. Tadi gabung kat situ. Cuma dia tak sekompleks penubuhan company lah. Right? Okay, so thank you very much. Now kita proceed dengan pembentangan seterusnya. Private limited company. Kumpulan 7 dengan kumpulan 1. Okay. Siapa yang nak bentang ni? Kumpulan 7 ke kumpulan 1? Anyone? Pukul 10 lebih dah. 10 1 minit dah. Kita cuba habis secepat mungkin.
Okey, mana? Silakan. Kumpulan 7 siapa? Kumpulan 1 siapa? Untuk company ni tak susah pun, kita senanglah nak faham. Untuk nak register tu you tak perlu pun explain secara detail, cuma boleh tunjukkan apa beza lah di antara kita nak register so dengan partnership berbanding dengan business. Dia ada satu extra form, okay, dokumen yang kita perlukan lah. Mana kumpulan yang nak bentang ni, kumpulan 7 dengan kumpulan 1? Please. Cepat. Kumpulan 7, kumpulan 1, come on. Kumpulan 7 bagi boleh? Kumpulan 7. Kumpulan 7. Awak kumpulan 7 ke? Saya. Okey, bagus. Silakan. Assalamualaikum. Saya Muhammad Syahmi Afnan bin Abdul Rahman dari grup 7. Kami akan membentangkan tentang private limited company. Next. Karakteristik. Yang pertama, member. Member dalam bahasa Melayu ialah ahli. Untuk memulakan syarikat, bilangan minimum 2 ahli diperlukan dan bilangan maksimum 200 ahli mengikut peruntukan Akta Syarikat 2013. Yang kedua ialah limited liability ataupun liability terhad. Liability setiap ahli atau pemegang saham adalah terhad. Ini bermakna jika syarikat menghadapi kerugian dalam apa jua keadaan, maka pemegang sahamnya bertanggungjawab untuk menjual aset mereka sendiri untuk pembayaran. Aset peribadi, individu pemegang saham tidak berisiko. Yang ketiga, perpetual succession ataupun penggantian kekal. Syarikat terus wujud di mata undang-undang walaupun dalam kes kematian, bankrupt, mana-mana ahlinya. Ini membawa kepada penggantian berterusan syarikat. Kehidupan syarikat terus wujud selama-lamanya. Yang keempat, a number of director. Apabila bercakap mengenai pengarah, sebuah syarikat swasta hanya perlu mempunyai 2 pengarah. Dengan adanya 2 orang pengarah, sebuah syarikat swasta boleh mula beroperasi. Paid up capital, modal berbayar. Ia mesti mempunyai modal berbayar minimum RS1 lash atau jumlah yang lebih tinggi yang mungkin ditetapkan dari semasa ke semasa. Nombor 6 ialah nama. Adalah wajib bagi semua syarikat swasta untuk menggunakan perkataan terhad selepas namanya. Seterusnya saya akan serahkan kepada Syahri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Syahriman. Saya akan terangkan mengenai advantages of private limited company. First kali, limited liability. Aset pemegang saham dilindungi sebab dia tidak bertanggungjawab ke atas hutang atau kerugian syarikat. Kedua, relaxed tax liability. Syarikat sendirian berhad tak dikenakan cukai yang tinggi macam syarikat yang lain. Yang ketiga, transferable share. Saham boleh dipindah milik dengan mudah ataupun
pengeluaran saham boleh ditambah kepada pelabur baru. Foreign ownership, entiti perniagaan boleh dimiliki 100% oleh equity asing untuk kebanyakan aktiviti perniagaan. Fast setup time on average and incorporation occur within 7 days. Reputation, a limited company is more reputable than other form of entity in Malaysia. Seterusnya saya akan serahkan ke Amir. Okay, nama saya Muhammad Amir Farhad. Okay, saya akan membicarakan tentang the advantages of private limited company of my own. Okay, yang pertama adalah restricted access to capital market. Private limited companies are legally restricted from issuing their shares through an initial public offering. They cannot trade their shares on a stock exchange. With this restriction, private limited companies may find it difficult to attract outside investors to buy the shares. In addition, a shareholder of a private limited company typically must seek the approval of the company's director before selling or transferring his shares to a new owner or offer them to existing shareholder first. This amount to an inefficiency since investment decision may not be made and executed in a timely manner. Maksudnya akses terhad kepada pasaran modal tidak seperti syarikat awam berhad. Syarikat sendirian berhad ni dia dilarang secara sah daripada mengeluarkan saham mereka melalui initial public offering. Oleh itu, mereka tidak boleh berdagang saham mereka di bursa saham. Syarikat sendirian berhad mungkin mendapati sukar untuk menarik pelabur luar lah untuk membeli saham tersebut. Pemegang saham syarikat sendirian berhad lazimnya mesti mendapatkan kelulusan daripada director company sebelum menjual atau memindahkan sahamnya kepada pemilik baru. Maksudnya dia tak boleh nak serahkan kepada pemilik baru sesuka hati. Dia kena dapatkan kebenaran dulu daripada director dia. Seterusnya, increase legal compliance. Since private limited company have a spread legal identity from their owners, they must comply with more legal requirement than sole proprietorship and partnership. For instance, private limited companies must submit annual financial account to the company house at the age of each financial year and report a number of change, including appointment of a tax professional, 2HM revenue and custom. Maksudnya undang-undang memandangkan syarikat sendirian berhad mempunyai identiti undang-undang yang berasingan daripada pemiliknya. Mereka mesti mematuhi lebih banyak keperluan undang-undang memanai pemilikan tunggal atau perkongsian. Macam contoh, syarikat sendirian berhad mesti menyerahkan akaun kewangan tahunan kepada company's house pada akhir setiap tahun kewangan dan melaporkan beberapa perubahan termasuk pelantikan profesional, cukai kepada HM revenue and custom. Seterusnya adalah higher administration cost. As a legal obligation, private limited companies must appoint at least one director who also may be a shareholder. They also hire a company secretary and other professionals like accountants to ensure accurate reporting and avoid late filing penalties. Since this can increase the general and administrative expense of a business, it costs more to set up and run a private limited company than it is to be a sole trader. Maksudnya kos pentadbiran kita nak runningkan company ni lebih tinggi lah sebab kita nak kena daripada kewajipan undang-undang syarikat sendirian berhad, kita kena ada seorang pengarah yang juga mungkin pemegang saham dan juga mengupah setiausaha syarikat dan juga pekerja-pekerja profesional yang lain seperti accountant untuk memastikan pelaporan yang tepat dan mengelakkan penalti pemfailan lewat. Memandangkan ini boleh meningkatkan pembelanjaan am dan pentadbiran peniaga, kos yang lebih tinggi untuk menubuhkan dan menjalankan syarikat sendirian berhad daripada menjadi peniaga tunggal. Seterusnya adalah limited personal control. Unlike in sole proprietorship, founder of private limited company don't have a total control
over the entity's operation. When founder decide to private issue share to others, they invite more owner into the business. We reduce control. Founder typically cannot make and execute important decision without consulting with other shareholder. Maksudnya kawalan peribadi terhad tidak seperti dalam perniagaan milikan tunggal. Pengasas syarikat sendirian berhad tidak mempunyai kawalan penuh ke atas operasi entiti tersebut. Apabila pengasas memutuskan untuk mengeluarkan saham secara peribadi kepada orang lain, mereka menjemput lebih ramai pemilik ke dalam perniagaan. Dengan kawalan yang dikurangkan, pengasas biasanya tidak boleh membuat dan melaksanakan keputusan penting tanpa berunding dengan pemegang saham yang lain. Seterusnya saya serahkan kepada siapa-siapalah. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam. Saya Ali Hazran. Hari ini saya akan menerangkan tentang langkah-langkah bagaimana untuk memulakan private limited company. Okey, yang pertama sekali, name search. Tapi sebelum itu kita perlu mencipta nama untuk diberikan kepada company kita. Dan seterusnya kita perlu search nama tersebut dekat website SSM untuk tengok sama ada nama tersebut masih available ataupun tidak. Katakanlah kalau nama tersebut masih available, kita boleh teruskan. Namun kalau nama tersebut tidak ada, kita perlu memikirkan nama lain. Okey, yang kedua, company registration. Dalam Melayu dia, pendaftaran company lah. Okey, kita perlu daftarkan company kita sebagai company asing dekat Malaysia, dekat SSM. Daftar guna nama yang kita buat tadi lah. Okey, yang ketiga pula, opening a corporate bank account. Kita perlu membuat bank account corporate. Okey, kita boleh buka account bank ni melalui sama ada local bank iaitu Maybank, CIMB, Hong Leong dan sebagainya, ataupun menggunakan bank international. Okey, yang keempat, obtaining permits and license. Yang keempat ni, lesen dan permit ni dia tidak tertakluk kepada semua perniagaan, dia hanya certain sahaja. Contohnya perniagaan seperti pekerjaan yang memerlukan tenaga seperti kilang. Dia ikut kepada produk dan servis yang dibuat. Itu yang keempat. Okay, yang kelima, meeting tax obligation. Yang kelima ni maksudnya kita perlu mengikut cukai yang ditetapkan oleh kerajaan. Okey, kita perlu daftar cukai ni dengan mengisi borang CP600C dekat Inland Revenue Board of Malaysia. Okey, yang terakhir, nombor 6. Nombor 6 ni dia ada kaitan juga dengan nombor 5. Kalau nombor 5 tadi kita daftar, nombor 6 ni kita filekan. Okey, yang terakhir 6 ni kita perlu kita perlu membuat file tentang jumlah cukai yang dikumpul dan kita perlu audit dia dalam akaun dan kita perlu filekan dalam Inland Revenue Board of Malaysia setiap tahun. Okey, itu sahaja tentang how to register. Saya beralih kepada conclusion. Okey, after going through the entire process, you must have understood the scope of forming a private limited company along with the maintenance of it. Okey, itu sahaja daripada kumpulan 7. Terima kasih. Ada apa soalan? Okey, terima kasih kumpulan 7. Ada soalan ke nak tanya pada pembentang? Ada. Tak ada. Okey, tadi saya dengar ada kumpulan orang yang membentang pertama tadi private limited company. Dia kata bilangan ahli tu tak ada limit. boleh explain balik tak? Kenapa tak ada limit? Sebab biasanya private limited company ni dia mesti dia punya shareholders tu okey 2 hingga 50 orang, tak lebih daripada 50 orang. Okay, owned by a group of people with at least 2 or more individuals but not exceeding 50 people. Members tadi. Siapa yang explain tadi? Saya dengar tadi you cakap unlimited. Saya buat.
Mana dapat infonya? Dia ada limit puan sampai 200. 200 200 Mana you dapat info 200 tu? Saya Google. Google tu kadang kan ada juga tadi yang saya perasan you group lain lah yang you ambil daripada UK, dia agak berbeza sebenarnya. Kita tengok yang di Malaysia punya scope lah. Okay, kalau di Malaysia bilangan shares ataupun pemilik untuk private limited company ni 2 hingga 50 orang maksimum. Okay. Cuma yang tu dia punya shareholders lah. Tetapi dia boleh ada pekerja yang ramai lah. Okay, shareholders tak lebih daripada 50 orang. Tapi pekerja 1,000 ke 2,000 ke tu tak ada masalah. Okay. So tolong betulkan info yang tu lah. Right. So apa you kena faham tentang private limited company ni? Okay, kita biasa dengar lah kalau you perasan lalu dekat mana-mana kawasan business center ke apa ke, kita akan perasan depan tanda dia tulis Sendirian Berhad SDN BHD kan, ataupun dalam bahasa Inggeris singkatan dia PTE Ltd, Private Limited. So itu menunjukkan milikan perniagaan dia adalah jenis private limited company. So berbeza dengan yang dua tadi, sole proprietorship dengan partnership, dia kena daftarkan dan tertakluk di bawah Business Registration Act 1956, okay, dengan Procedure of Business Registration 1957. Tapi untuk jenis syarikat ni, okay, dia terikat dengan The Companies Act 1965, okay, Akta Penubuhan Syarikat lah, 1965. Okay. So sebenarnya bila kita buat daftarkan perniagaan kita jenis private limited company ni, ada banyak sangat advantage dia. Okay. Paling senangnya adalah dia punya kita nak dapatkan modal. Jadi bila kita daftarkan jenis syarikat, okay, dia biasanya adalah lebih stabil. Jadi syarikat yang lebih stabil dia sangat mudahlah untuk mendapatkan capital. Okay, senang untuk mendapatkan modal berbanding dengan sole proprietorship dengan partnership tadi. Okay. Kemudian ciri yang kedua yang sangat ketara untuk jenis company ialah limited liability. Okay, maksudnya dia punya contribution kepada debt tu tertakluk kepada capital yang dilaburkan kepada company. Personal asset dia not affected lah. Okay. Kemudian apa lagi kelebihan dia? Dia punya jangka hayat syarikat tu. Okay. Kemudian berbanding dengan sole dengan partnership, proses penubuhan dia lebih kompleks lah. Okay. Itu dia punya disadvantage dia. Apa lagi? Limited membership. Sebab kalau kita nak compare dengan public limited company, public limited dia punya shareholders dia unlimited. Tapi kalau private limited company maksimum 50 orang. Maksudnya shareholders dia maksimum 50 orang saja. Lepas tu kalau dia nak jual shares dia pun dalam kalangan shareholders juga. Beza dengan public limited company, kalau public tu kita boleh jual kepada umum, di public. Okay, siapa-siapa boleh beli saham dia. Okay. Tu yang ciri-ciri utama lah yang biasa kalau dalam soalan tu pun benda-benda macam tu yang ciri-ciri ketara tu lah yang selalu ditanya. Okay, so saya harap you all dapat bezakan lah, especially private limited company dengan public limited company. Kalau keluar dalam soalan struktur tu, berikan 4 perbezaan di antara private limited company dengan public limited company. So you boleh tentukan, okay, nombor 1 dari segi members.
Kalau yang tu members dia 2 hingga 50. Kalau yang ni 2 hingga unlimited contohnya. Okay, so kena tahu. Contoh kalau dia kata berikan persamaan, persamaan dia mungkin dari segi limited liability lah. Sebab yang jenis company, okay, dia punya kelebihan adalah limited liability. Okay, bezanya kalau untuk public tu dia boleh saham dia open. Kalau yang private tu dia hanya boleh jual saham dia ke, ubah ke, bertukar milik ke dalam kalangan shareholders yang tak lebih 50 orang tu lah. Right? Boleh bezakan tak kelas? Boleh. And then decision pun akan ditentukan oleh board of director. So bila dia orang dah tubuhkan company, dia orang akan lantik BOD lah, board of director. So apa-apa decision semua dia kena dapat persetujuan daripada board of director. Nak jual saham ke, nak withdraw ke dan sebagainya. Alright. Okay, thank you very much. Tepuk lagi sekali untuk kumpulan yang membentangkan. Okay, tahniah. Now kita pergi kepada kumpulan yang terakhir. Okay. Cuba bagi secepat mungkin sebab kita, semua orang pun dah nampak dah ni. Dah nampak dah beza-beza. Tadi pun dah terangkan private, public beza dia pun saya dah mention tadi. Okay, so mungkin you boleh terangkan dengan very quick lah. Okay, proses nak daftar dia pun sama saja. Okay. So kumpulan 9 dengan kumpulan berapa? Saya ingat dah. Kumpulan 9 dengan kumpulan 2 ke? Kan? Kumpulan 9 dengan kumpulan 2. Okay, kumpulan mana yang nak bentang? Come on, cepat. Nak tidur dah ni. Besok nak kerja lagi. Cepat. Kumpulan 9 dengan kumpulan 2. Anyone? Please. One. Ya. Group 2 not present. Group 2 Okay, thank you very much. Silakan Yang Muna. Assalamualaikum and good night to everyone. We are from group 2. We will be explaining about public limited company. Next. Our group consists of 4 people, including me, Batrisha, Yamuna, Amni, and Sisangri. Next. These are the points that we will be explaining tonight. So to explain the first point, I will be passing the mic to Yamuna. Thank you. Introduction. A public limited company is a voluntarily associate of members that are incorporated and therefore has separated legal existence and the liability of whose member is limited. A public limited company, also known as Berhad, is one of the 2 types of company limited by shares available in Malaysia. Establishment, conduct, and closure of this company are regulated by Company Act 2016. Large scale of businesses in Malaysia usually adopt a public limited company entity.
These are the characteristics of public limited company. Firstly, name of the company usually ends with the word Berhad. Secondly, director. There are two minimum people who's in at least 18 years old and reside in Malaysia having principal residency in Malaysia. Next are the members. Minimum one person of the corporate body either from Malaysia or foreigner. Next is the share capital. Minimum one share issued at price determined by the directors. Next is the registered office. Maintain a registered office in Malaysia to which all communications and notice may be addressed. The registered office for public limited company shall be opened during business hours only. Last but not least, company secretary. At least one person of at least age of 18, citizen or permanent citizen of Malaysia reside in Malaysia and shall meet the qualifications as described in Company Act 2016. Next, I will pass to our next presenter, Patricia. Thank you. Here are some of the important advantages of having public limited company. More capital. More capital in bahasa is modal lebih. Since a public company can sell its shares to the public and anyone can invest their money, the potential capital that can be raised is larger. A sole proprietorship or ordinary business partnership cannot usually raise the same amount of capital without additional leverage. Memandangkan public limited company boleh menjual saham kepada orang ramai dan siapa sahaja boleh melabur wang mereka, potensi modal yang boleh diperoleh adalah lebih besar. Next, access to finance. Access to finance in bahasa Melayu adalah akses kepada kewangan. A public limited company can easily obtain financing to bankroll its operations. Banks and other financial institutions are more willing to extend financing to this type of company than to smaller forms of business entities. Public limited company boleh mendapatkan pembiayaan dengan mudah untuk membiayai operasi. Bank dan institusi kewangan lain lebih bersedia untuk memberikan pembiayaan kepada jenis syarikat ini daripada entiti perniagaan yang lebih kecil. Brand awareness, kesedaran jenama. Since this type of business is often listed in stock exchange, people will be able to easily and quickly recognize the brand or the name of the company. The more brand recognition a company has, the more business it will have. Public limited company ini sering disenaraikan dalam bursa saham. Orang ramai dapat mengenali jenama atau nama syarikat dengan lebih mudah dan cepat. Semakin banyak pengiktirafan jenama yang dimiliki, semakin banyak perniagaan yang akan diperoleh. Lastly, business continuity, kelangsungan perniagaan. A public limited company will continue to operate for as long as there is a board of directors and management staff that will take the helm of the company. In other types of companies, the business entity ceases to exist once the founding members are no longer present or if there have been changes to the company's ownership structure. Public limited company akan terus beroperasi selagi terdapat lembaga pengarah dan kaki tangan pengurusan yang akan menerjui syarikat. Syarikat lain, entiti perniagaan tidak lagi wujud apabila tiada ahli pengasas lagi atau jika terdapat perubahan pada struktur pemilikan syarikat. To explain the next point, I will be passing the mic to Amni. Thank you. Thank you, bye. Kak Yamuna, next. Alright, thank you. So for disadvantage, first is potential for loss of control. For example, if sell company you lebih daripada 50%, kat sini akan ada potensi untuk shareholder take over and eject you, maksudnya keluarkan you daripada business tu. This is dangerous situation bila dua director have a different vision and high share volume, because if they can get enough support, they can usir another director. Second one is different direction for the business. Yes, this is listed as a benefit, but it can also be disadvantage too. Dalam LTD ataupun limited company, director have complete control over the direction of the company and where they see its future. In a public limited business, you must consider the right and wills, kehendak of your shareholder, or you may face backlash ataupun kick and declining share value. The third one is stock market vulnerability. The value of private limited company is very much tight
to internal asset, investment and trade. However, the same cannot be said for a public limited company. The last but not least, increased legal implication. As outlined briefly already, by entering into the public domain, syarikat mesti mengamalkan amalan undang-undang yang lebih ketat untuk memberikan ketulusan kepada pemegang saham dan melindungi mereka daripada sebarang kemungkinan akibat yang dikenakan oleh syarikat based on PLC law. That's it from me. I will pass it to Sri Sanggari. Thank you. Terima kasih Amni. Kak Yama. Okay, saya akan terang macam mana register company di SSM. So next slide. Okay, first of all, we have to visit ssm.com.my dan klik Suruhanjaya Syarikat Malaysia, and then you can see the website there. Kak Yamna. Okay, sebelum kita choose nama company kita perlu tahu macam mana kita nak choose nama company kita. So, kita boleh klik register business company and klik company. Next slide. So, here we can see how to register what we have to do before starting a company, managing a company and dissolution of company. So, I will give you an example for name search for a company. Next slide. Okay, sebelum kita pilih nama company kita, pastikan nama company kita tak ada grammar error ataupun spelling mistake. Kalau kita nak letak simbol, boleh, tapi pastikan simbol tu tepat dan sesuai. Next. Okay, dekat website SSM, kita kena klik services and registration for company untuk register company. Then tekan Malaysia Corporate Identifier. So, the applicant may visit that website, log in as individual or professional user. So, in second step, to activate the account, the applicant will receive an activation email and complete the new password creation. Kita kena create kita punya own username and also password. In step 3, once kita dah login masuk, kita boleh pilih private company ataupun public company. Next. Okay, in step 4, kita perlu fill up the forms. In step 5, once we done fill up the form, we can download the file in PDF form. Once the application has been approved, you may receive notice of approval and notice for registration. So kita kena kita perlu tekan login or sign up now. Next slide. This is the real website where we can register our company. That's all. Next, Yamanaka. Itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Thank you very much for listening. Okay, thank you very much pula yang bentangkan. Okay, very orang kata short and precise very clear. Congratulations. Terpegun saya dengar you all bentangkan. Saya suka dengar suara Patricia dengan Amni tadi. Dah macam pramugari dah. Betul tak? Saya seorang je dengar macam tu. Betul Puan. Betul. Betul. Betul Puan. Betul kan. Saya ingat saya seorang je. Seduk galik dengar suara dia ni. Macam pramugari bercakap macam orang buat announcement tu. Okay. Alright, so kembali kepada kita punya milikan perniagaan yang terakhir, iaitu public limited company. Actually dia lebih kurang sama je sebab dia jenis company. Okay, dia kurang sama dengan private. Cuma private tadi dia ada limited dari segi members. Okay. Dan juga dia nak jual balik saham dia lah. Okay, kalau public tadi dia boleh open market share dia kepada public. Okay, yang lain-lain lebih kurang sama je lah dengan private limited company tadi.
Mesti daftar di bawah akta syarikat. Sekejap. Okay. So dia ada banyak kelebihan dan juga kelemahan. Okay. Especially kalau kita kita buat jenis company tadi tu. Of course, okay, dia nak kena ada badan khasnya, sekretari untuk audit dan sebagainya. Okay. So basically semua dah di cover lah oleh kumpulan yang membentang tadi. Maklumat yang disampaikan pun sangat jelas. Kumpulan lagi satu yang tajuk yang ni kumpulan mana tadi? Kumpulan 9 Ada sebarang penambahan ke? Ada apa-apa yang nak tambah untuk public limited company? Mana kumpulan 10? Ada pun. Okey, silakan. Disadvantages. Okey, apa dia? High cost. Public Kenapa? company ni kalau nak register dia perlukan kos yang besar. Jadi keuntungan syarikat bergantung pada pelaburan yang dibuat. Okey. Nak set up cost okey memang tinggilah untuk public limited company berbanding dengan yang lain. Okey, itu satu. Lagi tax pun kalau dalam periksa biasa make sure you tahulah kalau untuk jenis company tax dia lebih tinggi. Okey, high taxation. Okey. Lagi apa lagi? Suitability. Okay, suitability. Public company, limited company is only favorable to large scale businesses, which is a disadvantageous to small scale industry. Alright, so normally betul lah tu. Okay, dia lebih limited lah untuk yang small scale ni. Normally yang buka untuk public limited company ni ialah company-company yang lebih besar lah Okay, lagi ada tambahan lagi? Tu je kot. Alright. Okay, thank you. Lagi satu lah, bila kita public limited company ni, dia punya disadvantage dia adalah financial disclosure dia. Okay, when the stocks of a company are publicly traded, kita tahu dia memang open kan. Okay, so investors have the right to examine the corporation's financial data within certain limits. Okay, so this may force the firm to disclose more information about its operations and financial status that it will desire. Itu antara kelemahan dia lah. Okay, bila kita dah trade secara public ni, okay, investor tu sebenarnya ada hak lah untuk periksa dia punya financial data tu. Okay, tu salah satu dia punya disadvantage. Okay, so alhamdulillah kita dah habis, dah cover untuk subtopik 2.2 kenaan dengan business ownership, okay, cara nak daftar, apa yang diperlukan dan sebagainya. Okay, so ada soalan untuk yang ni? Ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Okay, good. So kita tinggal 2 subtopik saja lagi untuk chapter 2, iaitu 2.3 business support system. So dalam kita nak jalankan perniagaan ni, okay, kita bertuah dekat Malaysia ni memang sangat banyak sebenarnya sokongan-sokongan, okay, sistem sokongan yang disediakan oleh kerajaan dan juga bukan kerajaan jugalah badan lain untuk menyokong membantu usahawan-usahawan tu. Okay, jadi next class nanti kita akan tengok business support agencies yang ada dekat Malaysia lah. Support dari segi financial, support dari segi technical, okay, teknologi, management, advisory and so on. Okay, kemudian topik yang terakhir 2.4 adalah accounting. Okay, di sini kita akan lihat basic berkenaan dengan accounting, definition dia, kenapa dia penting, macam mana kita nak produce financial statement. Right? So setakat tu saja kelas kita malam ni. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak
pada you all. Okay, saya mohon maaf lah sebab saya tak dapat buat kelas petang tadi. Saya memang kena terlibat dengan ODISO, so tak boleh nak proceed. Kita terpaksa buat malam, baik masa you all waktu malam-malam ni So saya sangat gembira lah dengan kelas you all, sangat supportive, sangat bagi kerjasama. Okay, so thank you very much kelas. Kita jumpa next week Monday. Right, so that's all. Thank you and bye-bye. Alright, thank you Puan. Thank you, Puan. Puan. Sama. Thank you Puan. Selamat malam, Puan. Terima kasih Puan. Okay, sama. Terima kasih Puan. Okay, sama-sama. Terima kasih juga kepada semua.